Yo. Bawa tak boleh. Awak dipegang sambil pegang ini. Sambil pegang. Sudah kuat. Antre. Sambil ngitung coba. Satu. Pelan-pelan. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Dingin aja, stop. Kakinya. Silakan. Nanti kita ranyain sana. Aku. Boleh di mana aja. Pegang esnya coba, pegang. Katanya kuat. Jadi pegang. Katanya kuat ya kuat. Tudan. Jangan. Yuk pegang lagi tuh bang. Satu, dua, gimana rasanya? Tiga, dingin kali. Ayo, yang lain. Aduh, kesel, yang mana? Kesel. Kamu esnya dipegang. Ada dingin. Sudah cukup. Ih, dingin. Ada agus.